Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Raja berdaulat, rakyat berilmu, negeri sejahtera, polis maju, satu haluan, sehaluan. Ada alhamdulillah syukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah dan kurnianya dapat kita bersama-sama pada hari ini dalam program Polis Mengaji dalam segmen tuition online. Baiklah, anda bersama saya pada hari ini, Cikgu Syahidah binti Basir. Tajuk yang akan kita bincangkan bersama-sama pada hari ini ialah... Bagaimana menguasai bahagian A Bahasa Melayu Penulisan? Bahagian A Bahasa Melayu Penulisan ada satu soalan sahaja yang wajib dijawab oleh murid-murid. Ya, dalam bahagian ini, satu soalan... Murid-murid perlu membina lima ayat yang lengkap berdasarkan bahan rangsangan. Ya. Ataupun murid-murid dikandaki memindahkan maklumat daripada bahan rangsangan seperti gambar, gambar bersiri, gambar berpusat, gambar tunggal, peta, peta minda, peta aiting, carta, jadual, iklan dan sebagainya. Pastikan murid-murid memperbagaikan ya latihan daripada pelbagai bahan rangsangan dan tidak uh, hanya tertumpu kepada bah satu bahan rangsangan sahaja ya baik untuk bahagian ini uh, 10 markah diperuntukkan iaitu satu ayat sama dengan satu markah maksud lima ayat samaan dengan lima markah ya lima markah yang selebihnya dinilai dari sudut bahasa iaitu dari segi struktur ayat, dari segi ejaan, tanda baca, imbuhan dan penggunaan kata. Baik, masa yang dicadangkan untuk bahagian ini ialah lebih kurang 15 minit. Ya. Baik. Sekarang kita lihat uh, skor bagi jawapan untuk bahagian A sebagai panduan ya untuk murid-murid menjawab dengan baik untuk bahagian A. Untuk bahagian um, A, terdiri pada empat peringkat. Maksudnya, ayat kamu dinilai berdasarkan empat peringkat, iaitu peringkat cemerlang 9 hingga 10 markah, peringkat baik 7 hingga 8 markah, peringkat memuaskan 4 hingga 6 markah, dan pencapaian tahap minimum 0 hingga 3 markah. Ya Baik, kita lihat peringkat cemerlang eh ya. apa kriteria yang murid-murid perlu kuasai ya untuk berada di peringkat cemerlang ataupun aras cemerlang eh. Ya. Pertama, penggunaan ayat yang gramatis ya. Ayat gramatis merujuk kepada ayat yang lengkap dari aspek tatabahasa ataupun nahunya. ya dan menepati bahan grafik ataupun tugasan yang cikgu sebutkan tadi ya pelbagai jenis bahan grafik ya yang perlu murid-murid kuasai ya setiap ayat mesti ada peluasan subjek dan juga peluasan predikat ya maksud dia subjek dan predikat ni adalah komponen yang penting ya dalam sesuatu ayat ya subjek ni adalah bahagian ayat yang diterangkan. Sementara, pradikat pula adalah bahagian ayat yang menerangkan subjek. Dan seterusnya, penggunaan kata dan kosa kata yang meluas dan sesuai dengan bahan grafik. Maksudnya, contoh, kalau uh, gambar yang berkaitan dengan gotoroyong, pastikan kosa kata yang berkaitan dengan uh, situasi ataupun dengan gambar grafik tersebut. Okay. Seterusnya, penggunaan ejaan dan tanda baca yang betul ya. Sekiranya murid membina ayat yang lengkap dan gramatis dan tidak ada kesalahan dari sudut bahasa seperti ejaan, tanda baca, imbuhan, kosakata dan sebagainya, murid-murid layak mendapat 10 markah ya. Baik kita pergi kepada peringkat yang baik ya, cikgu dah warnakan warna hijau tu. Ada kelemahan di sini iaitu kosakata yang dibina tu yang, ataupun ayat yang dibina oleh murid itu mempunyai kuasa kata yang baik sahaja. Eh? Bukan cemelang. Eh? Terdapat beberapa kesalahan ejaan dan tanda baca. Eh? Pastikan murid-murid menguasai sepenuhnya tanda baca eh? ataupun aspek bahasa yang dinilai dalam bahagian A ini. Eh? Okay, dan seterusnya, peringkat uh, memuaskan. Okey, kerana di sini ayat unggal eh maksud dia tidak membina ayat majmuk, kurang gramatis ya eh. kata yang terhad eh seterusnya terdapat banyak kesalahan ejaan dan juga tanda baca eh dan seterusnya peringkat pencapaian tahap minimum okey kalau di sini ayat tidak sesuai eh. maksud dia tidak berkaitan dengan bahan grafik okey ayat bercerita tentang contohnya suasana dalam bilik dalam kelas kamu menceritakan tentang alam sekitar dan sebagainya. Contohlah ya. Dan seterusnya penggunaan ataupun kosakata yang tidak sesuai. Ya. Dan tidak menguasai kemahiran ejaan dan tanda baca. Maksudnya banyak kesalahan ejaan, struktur ayat, tanda baca ya. dan sebagainya. Okey. <tuh> sekarang kita kena pasti beberapa masalah yang sering dihadapi oleh murid-murid dalam membina ayat ya bagi bahagian A ya. Okey, masalah yang pertama tak fahamlah ya. Maksud dia dia tak faham arahan ataupun tak faham soalan sepenuhnya ya. Jadi sukarlah untuk dia membina ayat yang lengkap ya. Seterusnya, sukar meluaskan ayat ya suka meluaskan ayat dan juga kurang kosakata okey masalah ini disebabkan oleh kurangnya membaca dan kurang membuat latihan membina ayat ya okay? sebenarnya tidak ada jalan pintas untuk berjaya kerana usaha tangga kejayaan ya Baik, setelah kita dah kena pasti beberapa masalah yang sering dihadapi oleh murid-murid dalam bahagian A, ini cikgu beri sedikit panduan bagaimana kita nak menjawab ya dengan baik untuk bahagian A. Ya, pertama sekali apabila kamu mendapat soalan ataupun bahan grafik yang kamu dapat, okey pastikan okey mula-mula sekali baca dan fahami arahan ataupun soalan ya. Nanti kita akan lihat bentuk-bentuk soalan yang Uh, terdapat dalam bahagian A nanti. Seterusnya apabila kita dah dapat, kita teliti dan memahami bahan grafik tersebut. Okay. Maksudnya kita tengok keseluruhan gambar yang ada dalam ataupun aktiviti yang terdapat dalam bahan grafik tersebut ataupun bahan rangsangan tersebut. Seterusnya apabila kita meneliti, kita faham, uh, kita kena pasti beberapa aktiviti ataupun situasi dalam uh, bahan grafik, kita catat. Ya, yeah. catat aktiviti atau maklumat yang terdapat pada bahan grafik ni. Ini maksud dia kita merancang ya. Uh, maksud dia kita merancang dengan sempurna lah, ya supaya kita tidak tertinggal ya. Aktiviti-aktiviti um, yang penting ataupun bila kita mencatat tidak berlaku pengulangan aktiviti dan sebagainya. Uh, seterusnya apabila kita mencatat jangan ambil masa terlampau lama sebab cadangan untuk bahagian ini lebih 15 minit saja. Okay, jadi dalam masa lebih kurang 2 hingga 3 minit sudah memadai untuk kita mencatat aktiviti ataupun maklumat yang terdapat daripada bahan grafik tersebut. Dan seterusnya, kita membina ayat majmuk dengan peluasan subjek dan pradikat. Ya? Baik, dan seterusnya, menyemak struktur ayat, ejaan dan tanda baca. Eh? Ya? Okey. Baik, sekarang kita lihat bentuk soalan. Uh, yang sering uh, dikemukakan ya untuk bahagian A ya okey uh, bentuk soalan yang pertama yang sering kita lihat dalam bahagian A tulis lima ayat lengkap tentang aktiviti-aktiviti yang terdapat dalam gambar maksud dia aktiviti-aktiviti lebih pada satu. ya maksud dia kita membina lima ayat pastikan ada lima aktiviti ya tapi murid-murid jangan bimbang sebab biasanya kalau bahan rangsangan ni dia ada lebih aktiviti, maksudnya 6 hingga 8 aktiviti ataupun lebih dalam bahan rangsangan. Jadi kita dapat membuat pilihan yang tepatlah ayat yang akan kita bina nanti. Ya. Baik, seterusnya bentuk soalan. Tulis 5 ayat lengkap tentang situasi yang terdapat dalam gambar. Okay. Situasi, nanti kita lihat bila tentang situasi, apa yang perlu kita bina ayat nanti. Ya. Baik seterusnya tulis lima ayat lengkap tentang gambar yang diberi. Ha, ini adalah tiga bentuk soalan ataupun arahan ya yang sering aa, ataupun yang ada ya dalam aa, bahagian A. Baik kita lihat sekiranya aa, bentuk soalan berkaitan dengan aa, tentang aktiviti yang terdapat dalam gambar, okey. okay, ini mesti kita aa, mencatat ataupun menulis kata kerja eh, berdasarkan ataupun perbuatan yang terdapat dalam bahan grafik tersebut. Okey. Uh, seterusnya sekiranya ayat berkaitan dengan uh, menulis lima ayat lengkap tentang situasi situasi ini maksudnya kita uh, lihat keseluruhan gambar tu eh, keadaan dalam gambar keseluruhan gambar tersebut uh, sekiranya tidak ada uh, subjek Berkaitan dengan uh, orang dan sebagainya. Kita boleh uh, membina ayat berdasarkan kata adjektif dan sebagainya. Nanti di uh, slide yang seterusnya, cikgu tunjuk contoh-contoh yang berkaitan dengan bagaimana nak menjawab soalan yang berkaitan dengan situasi tersebut. Ya? Baik, yang seterusnya. Uh, tulis lima ayat lengkap tentang gambar. Ini tentang gambar. Ya? Bila tentang gambar, uh, kita lihatlah keseluruhan aktiviti yang terdapat dalam gambar. Ya? Biasanya kalau tentang gambar ni ada yang aktiviti ataupun objek yang bukan manusia tapi kita lebih fokuskan untuk membina ayat yang berkaitan dengan perbuatan ya. Okey. Ayat ni contoh arahan ataupun bentuk arahan ataupun soalan berkaitan dengan tentang situasi okey tulis lima ayat yang lengkap tentang situasi yang terdapat dalam gambar. Okey, kalau kita lihat ada empat, ini gambar bersiri ya. Okey, pastikan bila empat gambar bersiri tersebut kita kena murid-murid kena membina lima ayat ya. Pastikan aa, seimbanglah maksud dia semua gambar mesti membina kita mesti membina ayat berdasarkan semua gambar. Okey, untuk satu soalan contoh ni ada empat gambar bersiri. Okey, satu soalan lagi. Kamu pilih mana-mana gambar yang ada aktiviti. Ya. Yeah? Ha, baik, kita tengok contoh satu situasi. Okey, macam uh, gambar satu, uh, hujan lebat. Ya. Yeah? Ha, ini bahasa kata adjektif lah ya. Yeah? Sebab bila kita nak membina ayat nanti. Okey. Baik, yang kedua, ditenggelami air. Okay, boleh membina ayat berdasarkan uh, situasi ataupun keadaan dalam gambar ini. ya. Yeah? Okay, seterusnya, Uh, aktiviti ketiga ya menaiki bot okey ini masa banjir eh ya, menaiki bot untuk dipindahkan ke pusat uh, pemindahan ya seterusnya ayat keempat menyelamatkan uh, mangsa banjir ya. baik seterusnya yang kelima ayat kelima berpindah yang ha, ini uh, bahan grafik uh, yang berkaitan dengan situasi ya Berdasarkan arahan yang di atas tadi Baik. Ini adalah uh, arahan ataupun bentuk soalan berdasarkan tentang gambar ya. Yang cikgu sebutkan tadi, uh, arahan dia tulis lima ayat yang lengkap tentang gambar yang diberikan. Jadi seperti biasa, kita lihat keseluruhan gambar. Okey, kena pasti beberapa aktiviti yang terdapat dalam gambar, okay? Untuk arahan yang berkaitan dengan tentang gambar ini, okay? kau tengok uh, banyak aktiviti yang dilakukan dalam gambar dan juga ada juga uh, maksud dia ini eh, ikan ni eh. ha maksud dia ada gambar ikan di sini dan dalam sangkar ni ada gambar burung eh okey kurang jelas sikit di sini uh, jadi apabila kamu membina ayat pastikan kamu fokus kepada aktiviti manusia lah ya ha eh. okey jangan membina ayat uh, yang berkaitan dengan uh, Contoh ikan di sini dan burung di sini. ya, Baik. Okay, kita lihat aktiviti yang pertama ialah memasukkan sampah. ya, Masukkan sampah sarat ke dalam tong sampah. Okay. Okay, aktiviti yang kedua, menyiram pokok. Okay. Selepas ini kita akan lihat bagaimana kita nak membina ayat majmuk. ya. Baik, seterusnya aktiviti yang terdapat dalam gambar mencabut rumput okey seterusnya memberi makanan okey kepada ikan ha okey dan seterusnya menggembur tanah ha yang ini adalah a uh, aktiviti aktiviti yang boleh kita gunakan untuk kita membina ayat berkaitan dengan uh, arahan ataupun soalan ya tentang gambar ya Okey. Baik, di sini uh, Cikgu kongsikan sedikit teknik bagaimana membina ayat majmuk ya. Eh? Masalah yang sering dihadapi oleh murid-murid, murid-murid uh, sering membina ayat tunggal ya. Eh? Bila kita bina ayat tunggal, kurang perluasan subjek dan juga kurang perluasan peradikat. ya. Eh? Jadi akan mempengaruhi markah nanti ya. Eh? Baik, okay teknik yang Cikgu gunakan adalah teknik salam. Mungkin murid-murid dah biasa dengan teknik yang Uh, telah dipelajari di sekolah. Jadi gunakanlah teknik yang kamu telah kuasai sebelum ini. Okey. Uh, baik. S ini merujuk kepada siapa. Okay, nah? Berkaitan dengan, uh, sekiranya gambar yang berkaitan dengan aktiviti-aktiviti, kamu boleh menggunakan siapa. Nah? Siapa ni boleh merujuk kepada uh, kata nama am, um, kata nama khas dan juga kata ganti nama. Baik, kalau soalan yang berkisar ataupun berkaitan dengan uh, situasi, kamu boleh menggunakan apa. Ya? Contoh tadi yang cikgu berikan, contoh tadi hujan lebat ya? untuk gambar situasi banjir tadi. Ya? Baik. Uh, seterusnya, A. Merujuk kepada aktiviti iaitu buat apa, siapa, buat apa. Okay. L pula merujuk kepada lokasi ataupun di mana. Okay. Ha, kita lihatlah uh, bila dah kita dah dapat bahan grafik kita dah dapat buat gambaran maksud dia lokasi tu di mana contohnya di taman di halaman rumah okey uh, dan sebagainya. Baik, A merujuk kepada alatan. Okey. Maksud dia kadang tak semua bahan grafik atau bahan rangsangan yang diberikan mempunyai alatan. Jadi kita boleh menggunakan ataupun uh, tak sepatutnya kita ataupun tak perlulah kita menggunakan keseluruhan untuk uh, siapa aktiviti lokasi alatan eh okey baik seterusnya m merujuk kepada mengapa yakni uh, adalah sebagai panduan ya bagaimana kita nak membina ayat majmuk ya mempunyai kata hubung ya kata hubung gabungan dan juga kata hubung pancangan okey uh, di sini cikgu guna teknik suka ya yang senang kamu ingat. S ini merujuk kepada supaya, ya. Yeah. U pula merujuk pada untuk. K merujuk kerana dan A merujuk kepada agar. Okey, maksud dia ayat yang akan kamu bina nanti berdasarkan baharan sangan, sekurang-kurangnya mempunyai siapa, okey, buat apa, okey, lokasi ataupun mengapa. Sekiranya Uh, kamu sukar untuk memikirkan uh, mengapa tu uh, sudah memadai dengan siapa, okey buat apa, di mana? Eh? Ini untuk uh, latihan untuk murid-murid yang cemerlang, ya, eh? murid yang sederhana pun boleh, ya, eh? mencuba ini uh, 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 salam dan juga suka ini. Baik, setelah kamu membina lima ayat yang lengkap dan gramatis. Apa misi kamu lakukan? Okey. Sila semak jawapan ataupun ayat yang telah kamu bina. Okey. Pertama, dari aspek penggunaan kata. Maksud dia, kuasa kata yang kamu gunakan, ya. Yeah. Sesuai tak dengan bahan grafik? Seterusnya ejaan. Okey pastikan ejaan yang betul lah ya semak dua, tiga kali ada tertinggal sesuatu huruf okey dah akan mempengaruhi markah kamu okey seterusnya tanda baca okey tanda baca ni penting ya untuk membina ayat di bahagian A ni tanda baca seperti tanda nokta, okey tanda koma ni huruf kecil dan huruf besar yang penting sebab sekiranya berlaku kesalahan dia akan mempengaruhi markah kamu ya sepatutnya ayat cantik layak mendapat 10 markah tetapi terdapat kesalahan di standar baca, ejaan dan sebagainya. sayang sekali lah. Ya. Dan seterusnya A. Ayat iaitu ayat gramatis. Ya. Ayat gramatis yang cikgu sebutkan tadi. Maksud dia ayat yang lengkap, yang betul dari struktur ayat dia dari segi tata bahasanya. Dan seterusnya imbuhan. Ya pastikan kamu menggunakan imbuhan ataupun menggunakan imbuhan yang betul ya pada uh, aktiviti ataupun pada kata kerja ya jadi ringkasan um, untuk semak jawapan ini, uh, peta eh ya. pi merujuk ada penggunaan kata e ejaan t tanda baca a ayat gramatis dan i imbuhan ya okay. pastikan murid uh, menguasai ya, aspek bahasa yang dinilai dalam bahagian a ini, ya Baik, sekarang kita akan uh, belajar uh, membina ayat majmuk ya, berdasarkan teknik yang telah cikgu sebutkan tadi. Okey, macam biasa, panduan yang cikgu beri pada awal pembelajaran kita tadi. Apa yang kamu perlu lakukan? Okey, lihat keseluruhan bahan grafik yang diberikan. Okey, dalam bahan grafik yang diberikan, uh, dalam contoh ni adalah ayat tunggal ataupun gambar maaf ya gambar tunggal okey baca arahan okey gambar di bawah menunjukkan keadaan di halaman rumah Maksudnya kamu dapat gambaran dah ya lokasi tu di mana okey tulis lima ayat yang lengkap tentang aktiviti dalam gambar ya yeah. okey untuk bahagian ni kamu lihat banyak aktiviti yang terdapat dalam gambar Okey, satu dua tiga empat lima enam dan tujuh aktiviti. Maksudnya kamu uh, hanya perlu membina lima ayat sahaja. Eh? Jadi pastikan ya eh, bila kamu dapat bahan rangsangan uh, kamu bina ayat uh, ataupun uh, melihat aktiviti, mencatat aktiviti itu yang jelas. Eh? Uh, mungkin kalau dapat separuh badannya tak jelas gambar itu tak perlu. Eh? Maksudnya uh, bina ayat berdasarkan uh, yang ada sahaja di dalam gambar. Yang tak ada dalam gambar ataupun tersirat tak perlu tulis. Eh? Okey. Apa yang perlu kamu lakukan bila kamu dah baca arahan, kamu tengok keseluruhan bahan grafik, bulatkan, ya, okay. bulatkan uh, aktiviti. Okey, dan seterusnya catat. Bila kita bulat, kita catat, okey. Ah uh, aktiviti yang pertama dalam gambar ni menanam pokok, ya, okay. menanam pokok. Baik. Aktiviti yang kedua membersih longkang. Baik, aktiviti yang ketiga, menyiram pokok. Aktiviti yang keempat, memasukkan sampah. Dan aktiviti yang kelima, menyapu sampah. Kenapa kita mesti bulatkan ataupun catat? Sebab untuk mengelakkan kita tertinggal aktiviti ataupun kita mengulang aktiviti... Baik, sekarang kita akan uh, cikgu dah cerakinkan gambar-gambar tersebut. Uh, kita akan lihat satu persatu baga bagaimana kita nak membina ayat majmuk. Okey, tadi aktiviti pertama yang kita telah catat dalam bahan grafik tadi menanam pokok. Okey, baik ingat lagi teknik yang cikgu beri awal tadi. S uh, salam ya. Eh. KS ni merujuk pada siapa? Siapa ni? subjeklah. lah ya. Puan Aina menanam pokok bunga. Jadi kita dah guna uh, siapa buat apa. Ha, yang ni uh, ayat mudah lah ya. Uh, ataupun ayat tunggal yang kurang peluasan uh, peradikatnya ya. Baik. Okey, ayat kedua kita masukkan uh, lokasi. Nah, siapa buat apa di mana ataupun lokasi. Okay. Contoh ayat dua. Puan Aina menanam pokok bunga di halaman rumah. Okay. Baik, seterusnya apabila kita nak luaskan ayat lagi, kita boleh menggunakan kata hubung yang cikgu sebutkan tadi, suka. Nah, Maksudnya, S merujuk pada supaya. U untuk K kerana A agar. Kamu dinasihatkan boleh juga menggunakan kata hubung yang lain seperti lalu, yang, kerana dan sebagainya. Ya. Ha, baik. Contoh ayat ketiga, mungkin murid-murid uh, uh, yang cemerlang boleh menggunakan uh, membina ayat uh, majmuk. Ataupun murid-murid uh, yang sederhana ya, boleh uh, cuba membuat latihan untuk membina ayat majmuk. Ayat majmuk yang ketiga, contoh yang cukup berikan di sini. Puan Aina menanam pokok bunga supaya halaman rumahnya cantik dan ceria. Okey, kata hubungan cikgu gunakan di sini supaya. Ya. Yeah. Aktiviti yang seterusnya berdasarkan bahan grafik yang telah kita catat sebentar tadi. Membersihkan longkang. Eh, yeah. tengok, tengok, keseluruhan gambar. Okay. Bila nak membina ayat, aa, siapa? Eh, yeah. Siapa, uh, untuk siapa ataupun S ini, kita boleh uh, memberi nama orang ataupun uh, memberi uh, gambaran. Ya, seorang lelaki, seorang perempuan, seorang wanita, seorang kanak-kanak dan sebagainya. Okay. Ayat ini kita bina ayat. Ayat yang pertama, uh, siapa dan buat apa. Ya, ataupun siapa dan juga aktiviti. Contoh ayat, seorang lelaki membersihkan longkang. Okey. Ayat yang kedua kita menggunakan siapa, buat apa, di mana, eh? Contoh ayat, seorang lelaki membersihkan longkang rumahnya. Baik. Sekarang kita akan menggunakan siapa, buat apa, di mana dan mengapa dengan menggunakan teknik suka, eh? Contoh ayat yang boleh kita bina di sini Seorang lelaki membersihkan longkang rumahnya agar longkang tidak tersumbat. Ya. Aktiviti seterusnya berdasarkan bahan grafik tadi menyiram pokok. Ya, kita lihat okey, subjek di sini ataupun siapa di sini kita boleh nama oranglah ya. Ah, cuba letakkan nama Suzila di sini. Suzila Menyiram pokok maksudnya siapa dia buat apa ini ayat uh, mudah ya okey baik uh, seterusnya uh, kita menggunakan siapa dia buat apa dan di mana okey contoh ayat Suzila menyiram pokok bunga di dalam pasu okey sekarang kita nak menggunakan siapa buat apa di mana dan mengapa yang dengan menggunakan kata hubung dan teknik suka ya. Baik, contoh ayat di sini. Suzila menyiram pokok bunga di dalam pasu supaya pokok hidup subur. Yang ini maksud dia ada peluasan uh, subjek dan juga peluasan predikat di situ. Jadi murid-murid dapat membina ayat majmuk di sini, ayat majmuk yang lengkap ya. Eh. Jadi nak nasihatkan di sini ayat yang kamu bina tidak perlu terlalu panjang ya. Eh? Lagi panjang ayat yang kamu bina, lagi banyaklah kesalahan yang akan kamu lakukan ya. Eh? Biasanya ayat um, dalam satu ayat ni biasanya 8 hingga 12 sudah memadai ya. Eh? 8 hingga 12 patah perkataan sudah memadai. Jadi, anak budek tak perlulah ya, eh? tak perlu nak bilang satu persatu ya eh? sebab masa terhad ya eh? untuk bahagian ni. Baik. Aktiviti yang seterusnya memasukkan sampah. Eh, okay. okey kita lihat kita mulakan siapa dan buat apa. Okey, contoh ayat Amir memasukkan sampah. Okey, jangan lupa seperti cikgu maklumkan tadi, letak tanda noktah di situ, ya. Yeah. Setelah mem uh, selesai membina ayat. Baik, kita menggunakan uh, siapa, buat apa, di mana. Okey. Contoh ayat, Amir memasukkan sampah sarap ke dalam plastik. Baik, seterusnya. Kita menggunakan siapa, dia buat apa, di mana dan mengapa. Dengan menerapkan teknik suka di situ. Okey. Contoh ayat, Amir memasukkan sampah sarap ke dalam plastik untuk menjaga alam sekitar. Okey. Kata hubungan cikgu gunakan di situ untuk. Eh baik ayat yang terakhir ataupun ayat yang kelima bagi bahan grafik ayat bahan grafik gambar tunggal tadi menyapu sampah okey menyapu sampah kita siapa buat apa okey ayat satu sofia menyapu sampah ha ni ayat mudahlah eh ya? okey kurang peluasan pradikatnya. okey yang kedua siapa buat apa di mana okey Sofia menyapu sampah di halaman rumah. Okey. Yang ketiga, Cikgu menggunakan siapa buat apa, di mana dan alatan. Yeah. Contoh ayat di situ, Sofia menyapu sampah di halaman rumahnya menggunakan penyapu. Dan Cikgu guna uh, kesemua uh, teknik salam. Okey. Siapa dia buat apa, di mana dan Uh, di mana alatan dan mengapa okey contoh ayat di sini Sofia menyapu sampah di halaman rumahnya menggunakan penyapu untuk menjaga kebersihan okey cikgu harap murid-murid uh, dapat menguasai ataupun dapat membina ayat berdasarkan uh, bahan grafik yang telah uh, kita pelajari tadi okey Contoh keseluruhan ayat yang telah kita bina sebentar tadi. Ini ayat majmuk yang telah kita bina. Okey. Cikgu baca lagi sekali. Okey. Puan Aina menanam ayat yang pertama. Puan Aina menanam pokok bunga supaya halaman rumahnya cantik dan ceria. Okey. Ayat kedua. Seorang lelaki mencuci longkang rumahnya agar longkang tidak tersumbat. Okey. Yang ketiga, Suzila menyiram pokok bunga di dalam pasu supaya pokok hidup subur. Ayat keempat, Amir memasukkan sampah sarap ke dalam plastik untuk menjaga alam sekitar. Dan ayat kelima, Sofia menyapu sampah di halaman rumahnya menggunakan penyapu untuk menjaga kebersihan. Okey. Ini kita dah membina ayat majmuk. Okey. Baik, kita pergi kepada contoh yang kedua, yang ini berkaitan dengan gambar ya, gambar bertema ini maksud dia bertema dia ada uh, tajuk di tengah tu ya eh? okey apa yang perlu kamu lakukan apabila mendapat bahan grafik lihat keseluruhan gambar okey kamu dah dapat membuat gambaran minda berada di mana okey uh, keadaan ataupun aktiviti yang terdapat dalam bahan grafik ni okey pertama sekali baca arahan gambar di bawah menunjukkan aktiviti bermanfaat pada cuti sekolah Okay, tulis lima ayat yang lengkap tentang aktiviti bermanfaat pada cuti sekolah tersebut. Okey, tadi apa perlu kita lakukan? Okey, kita catat. Yeah. Aktiviti dalam gambar. Okey, contoh di sini bolehlah membaca buku. Okey, yang kedua mencari maklumat ataupun uh, belajar. Uh, apa ni di pusat IT ataupun di pusat latihan komputer okey seterusnya melawat ya eh. yang ketiga melawat okey gambar keempat aktiviti yang berkaitan berkelah dan juga gambar yang kelima menziarahi okey dah kita dah catat okey sekarang kita nak membina ayat majmuk okey Berdasarkan aktiviti yang pertama tadi membaca buku. Okay, kita nak menggunakan teknik uh, salam tadi. Siapa buat apa? Kaya ayat pertama siapa buat apa? Amira membaca buku. Ini ayat tunggalah ayat mudah. Okay, untuk mendapat markah yang lebih baik pastikan murid-murid membina okay, ayat yang ada peluasan uh, pradikat. Ya, yeah. contoh ayat kedua siapa? Okay, dia buat apa? Uh, okay, bila? Yeah. Amira membaca contoh ayat. Amira membaca buku pada masa cuti sekolah. Okey. Seterusnya ayat ketiga yang ada kata hubung yang menggunakan teknik suka, cuba gunakan agar di sini eh. Contoh ayat Amira membaca buku pada masa cuti sekolah agar dapat menambah pengetahuan. Okey. Aktiviti seterusnya mencari maklumat eh. Okey. Cari maklumat ayat 1 siapa dia buat apa eh. Aidil sedang mencari maklumat. Okey, maksud dia kita pergi ke pusat latihan komputer boleh mencari maklumat yang berkaitan dengan pelajaran dan sebagainya ataupun kita boleh mempelajari ya eh? khusus-khusus yang berkaitan dengan komputer eh. Okey. Baik, seterusnya Siapa dia buat apa di mana okey idil contoh ayat idil mencari maklumat di pusat komputer okey yang seterusnya kita menggunakan siapa buat apa di mana dan mengapa menggunakan teknik suka okey contoh ayat idil mencari maklumat di pusat komputer untuk mengisi masa lapang ya okay. Baik, contoh aktiviti yang ketiga, melawat. Okey, siapa dan buat apa? Afif dan rakannya melawat muzium. Okey. Baik, contoh yang kedua. Afif dan rakannya melawat muzium negara semasa cuti sekolah. Maksudnya berlaku peluasan pradikat di situ. ya. Eh. Baik, ayat yang ketiga, siapa buat apa, di mana dan mengapa. Ya. Contoh ayat, Afif dan rakannya melawat muzium negara semasa cuti sekolah kerana dapat mengetahui sejarah negara. Baik, contoh aktiviti seterusnya, berkelah. Okay. Kita gunakan teknik yang pertama tadi, siapa dan buat apa. Okey ataupun aktiviti. Contoh ayat Encik Saiful dan keluarganya sedang berkelah. Okey. Contoh yang kedua siapa buat apa di mana. Contoh ayat Encik Saiful dan keluarganya berkelah di kawasan air terjun. Okey pastikan letak tanda noktah di situ. Baik. Ayat yang ketiga menggunakan siapa, dia buat apa, di mana dan mengapa. Eh, gunakan teknik suka. Sini kita cikgu gunakan untuk. Contoh ayat. Encik Saifo dan keluarganya berkelah di kawasan air terjun untuk mengeratkan hubungan kekeluargaan. Dan aktiviti yang terakhir berdasarkan bahan grafik yang telah kita pelajari tadi menziarahi Okey contoh ayat yang pertama menggunakan siapa buat apa Okey contoh ayat Okey uh, di sini uh, cikgu gunakan subjek di sini uh, kata ganti nama ya uh, kita hendaklah menziarahi datuk dan nenek Okey uh, murid-murid boleh luaskan predikat untuk mendapat ayat yang uh, lengkap dan lebih menarik ya. Baik, contoh ayat yang kedua cikgu menggunakan siapa Dia buat apa, di mana Contoh ayat Kita hendaklah menziarahi datuk dan nenek di kampung Okey, sekarang murid uh, sederhana memadai dengan membina ayat uh, Seperti contoh cikgu berikan nombor dua tadi ya dan untuk murid-murid yang cemerlang ataupun murid sederhana ya yang cuba untuk membina uh, ayat yang uh, lengkap gramatis dan ayat majmuk yang mempunyai ikatan hubung ha okey boleh membina uh, ayat berdasarkan contoh-contoh yang telah cikgu berikan tadi baik contoh ayat yang cikgu gunakan siapa dia buat apa di mana dan mengapa okey contoh ayat kita hendaklah menziarahi datuk dan nenek di kampung supaya dapat mengeratkan hubungan silaturahim. Okey. Okey. Ah, cikgu rasa uh, bukan susah sangat ya untuk kita nak membina ayat majmuk okey berdasarkan saya cikgu rasa dan cikgu kongsikan teknik-teknik yang telah uh, teknik salam dan suka tadi murid-murid uh, mendapat uh, sedikit panduan bagaimana untuk membina ayat majmuk yang lengkap ya baik cikgu rumuskan uh, kelima-lima ayat tadi okey Ayat yang pertama, ayat kelima lima ayat berdasarkan bahan rangsangan bertema tadi. Okey, Amira membaca buku pada masa cuti sekolah agar dapat menambah pengetahuan. Ayat yang kedua, kita dah bina tadi. Aidil mencari maklumat di pusat komputer untuk mengisi masa lapang. Ayat yang ketiga, Afif dan rakannya melawat Muzium Negara semasa cuti sekolah kerana dapat mengetahui sejarah negara. Ayat keempat yang telah kita bina tadi, Encik Saiful dan keluarganya berkelah di kawasan air terjun untuk mengeratkan hubungan kekeluargaan. Dan ayat yang terakhir, kita hendaklah menziarahi datuk dan nenek di kampung supaya dapat mengeratkan hubungan Silaturahim Ini kelima-lima ayat Maksudnya ayat majmuk yang cikgu bina Berdasarkan uh, teknik salam dan suka itu tadi Baik Selepas membina semua ayat Ataupun membina kelima-lima ayat yang lengkap Apa yang mesti kamu lakukan? Pastikan Kamu semak jawapan Di segi penggunaan kata Ejaan Tanda baca ayat yang gramatis dan juga aspek imbuhan ataupun si katanya petai ya cikgu harap apa yang telah cikgu kongsikan tadi kamu mendapat manfaat dan dapat membina ayat ataupun dapat menguasai bahagian A dengan baik seterusnya dapat membina ayat yang lengkap dan gramatis sekian dahulu perkongsian cikgu pada hari ini Uh, sekian terima kasih. Sekian okay, wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.